Orange. Yellow. Blue. Pink. Green. Green. Red. Yellow. Green. Yellow. Blue. Orange. Yellow. Yellow. Green. White. Blue. Blue. Orange. Pink. Blue. Red. Gray. Blue. Pink. Pink. Orange. Yellow. Red. Blue. Yellow. Green. Black. Red. Orange. Blue. Purple. Green. Red. Black. Yellow. Green. Orange. Blue. Yellow. Gray. Orange. Blue. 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 Orange. Gray. Blue. Gray. Red. Yellow. Green. Yellow.
Gray. Yellow. White. Blue. Pink. Orange. Red. Blue. Blue. Pink. White. Blue. Orange. Orange. Red. Orange. Orange. Yellow. Green. Green. Red. Yellow. Blue. Gray. White. Orange. Blue. Yellow. Blue. Orange. Blue. Green. Yellow. Blue. Gray. Yellow. Red. Orange. Green. Orange. Blue. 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 Orange. Red. Blue.